Untuk mendapatkan makanan halal merupakan masalah besar bagi mereka yang pergi ke Laos kerana makanan muslim hanya terdapat di beberapa buah bandar Laos sahaja seperti di ibu kota Laos iaitu Vientiane dan ibu kota lama Laos iaitu Luang Prabang dan Wang Wiyang yang merupakan bandara pelancongan terkenal Lao. Tetapi bandar-bandar lain saya tidak pasti kerana saya tidak berjumpa dengan kedai makan muslim. Sudah tentu di kampung-kampung, di kawasan bukit-bukau, di kawasan pedalaman, tidak ada makanan Muslim. Bagaimanapun, saya yang kayuh basikal ke kampung-kampung, ke bukit-bukau dan kawasan pedalaman Laos itu tidak berhadapan dengan sebarang masalah. Allah, ada cerita untuk dipersembahkan. Assalamualaikum ya, salam bahagia saudara dan saudari yang uh, budiman sekalian. Dalam 5 minit ke 141 kali ini, uh, saya ingin uh, berkongsi dengan anda uh, satu lagi mengenai lau. Iaitu mengenai panduan untuk nak mencari makanan halal di Laos. Panduan untuk mencari makanan halal di Laos. Ya, macam mana kita boleh mencari makanan halal, makanan harus, makanan yang boleh dimakan oleh orang Islam ketika kita berada di bumi Laos, sama ada di bandar-bandar besar utama maupun di bandar-bandar kecil dan di kampung-kampung uh, setiap pelosok bumi uh, negara yang menjadi uh, saudara kepada Thailand ini. Ini uh, makanan pertama saya ketika mula-mula uh, menginjak kaki ke Laos. Uh, kayuh daripada Nong Khai ke Wuyang Chan uh, sejauh 24 kilometer. Uh, dan inilah uh, sarapan saya pada hari itu sarapan ini berupa croissant dan susu croissant tu croissant buatan Laos dan susu itu adalah buatan Thailand dan coklat saya tak pasti buatan mana saya lupa nak lihat ya begitulah tidak ada Nasi goreng, tidak ada nasi lemak, tidak ada nasi kerabu, tidak ada nasi lauk hanya macam ni saja. Bagaimanapun makan tengah hari, makan malam, boleh juga makan seperti itu. Tidak perlu kepada nasi. Mungkin ditambah sedikit ikan, ikan goreng ataupun ikan tin atau telur, telur rebus atau telur goreng dan juga salad serta dengan buah-buahan jika perlulah jika rasa nak makan. Saya boleh makan apa sahaja sebenarnya sebab telah terbiasa tinggal di luar negara, di negara orang lebih daripada 30 tahun. Jadi tidak perlu makan nasi. Kalau kemarut atau terasa mahu makan nasi sekalipun, saya boleh makan nasi pulut nasi pulut boleh menjadi peganti nasi biasa dan ini saya lakukan di Laos kerana saya juga telah terbiasa makan nasi pulut waktu berada di Thailand. Waktu berada di kampung sendiri Sebab di tempat kami Saya ada satu makanan yang saya suka makan Iaitu somtam Somtam ni apabila kita makan Kalau nak sedap Kena makan dengan pulut Serta dengan ayam goreng hajai Itu sedap Jadi saya selalu juga makan dengan cara itu Menyebabkan tidak perlu kepada nasi biasa langsung di Wiang Chan boleh terdapat banyak restoran Muslim yang kebanyakannya merupakan restoran India dan restoran Pakistan. Dan salah satu restoran yang saya selalu pergi ialah restoran Nazim dekat dengan uh, sungai Mekong di tepi pantai sungai Mekong restoran itu dulunya adalah milik mamak Malaysia tapi sekarang ini sudah menjadi restoran uh, orang Bangladesh tapi uh, menggunakan nama India restorannya nama restoran uh, Nazim kedai-kedai makan muslim yang lain ha, di Wiang uh, Chan ialah Jamil Zahid Punjabi uh, Urdu Cafe dan ada lagi saya tak ingat namanya. Di Wangguyang pula ada beberapa kedai makan Muslim dan saya jumpa dua kedai makan Muslim. Yang pertama adalah Nazim, nama sama seperti dengan kedai makan di Wiyang Chan dan satu lagi Dhaka Indian. Ada orang memberitahu saya bahawa kedai makan Nazim itu menjual arak tetapi saya tidak pasti kerana waktu saya makan di kedai itu saya tidak melihat kedai itu ada menjual arak. Wallahu a'lam. Di Luang Prabang yang mempunyai ramai orang Malaysia pergi melancung ke situ, ada juga beberapa kedai makan muslim termasuk sebuah Kedai makan Melayu berasal Kelantan. Orang Kelantan itu berkahwin dengan orang tempatan di Laos. Kedai makannya bernama Wat Hat. Jika tidak ada kedai makan Muslim atau susah untuk mencarinya, seperti ketika saya kayuh bersihkan ke kampung-kampung kawasan pedalaman di atas bukit di kawasan kampung orang bukit sebagai contoh pergilah ke kedai runcit dan beli roti baget roti baget roti perancis macam ini. Ha, beli keju, beli susu, beli uh, buah-buahan uh, dan uh, pisang insyaAllah uh, boleh mengalas uh, perut Begitu juga boleh uh, makan ikan, uh, ikan goreng, uh, banyak sekali uh, ikan bakar Dan kebanyakan uh, ikan di Laos adalah ikan air tawar, uh, bukan ikan laut sebab ikan laut Uh, pastilah import daripada negara lain, terutama daripada Thailand. Dengan tu, kebanyakan ikan uh, di Laos adalah ikan uh, darat ataupun ikan air tawar. Jadi, uh, jika anda berasa ikan itu bersih, ya ini terserahlah kepada pertimbangan masing-masing. Anda boleh beli ikan ini, makan dengan pulut dan sambal ataupun sos uh, dan pulut laos memang sedap. Ha, kalau kita makan dengan ikan bakar ataupun ikan goreng memanglah ha, sedap. Saya mau ceritakan sedikit di sini bahawa makanan sedap ha, dan makanan tidak sedap ha, di negara orang itu saya ada kriteria sendiri untuk menilainya menilai makanan bangsa lain. Cara saya menilai adalah begini. Saya akan makan makanan negara orang lain mengikut yang saya gambarkan bahawa ia sama dengan cita rasa orang negara itu. Saya tidak sama sekali makan makanan bangsa lain berdasarkan cita rasa saya, berdasarkan lidah saya iaitu cita rasa dan lidah orang Melayu. Dengan itu apabila ke negara mana-mana pun saya tidak ada masalah. untuk menyesuaikan diri dengan makanan orang di negara itu karena saya amat terbuka dari eh, segi makanan dan citarasa eh, dan lidah eh, merasai makanan-makanan orang lain cuma saya menolak apabila menyadari bahwa makanan mereka tidak bersih dan kotor Saya juga kadang-kadang uh, memasuki kedai makan uh, bukan muslim dan saya memesan makanan yang tidak haram uh, dimakan uh, seperti dengan pulut, seperti dengan telur goreng uh, dan uh, uh, sup ikan uh, dan lain-lain uh, tetapi uh, saya memantau sendiri uh, uh, tukang masak memasak makanan itu uh, supaya mereka tidak memasukkan bahan-bahan yang tidak boleh dimakan orang Islam. Ini yang saya lakukan ketika saya dalam perjalanan kayuh basikal di Laos dan di mana-mana negara bukan muslim. Setakat ini saja perkongsian saya pada hari ini. Moga ia boleh memberi faedah kepada para penonton dan lima minit ya kali ini juga menjadi lima minit plus sebab melebihi sepuluh minit. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang. Sekian wassalam.